Bismillahirrahmanirrahim. Pemberian dari makhluk itu satu kerugian, dan penolakan dari Allah itu satu pemberian dan kurnia. Pemberian dari makhluk itu satu kerugian, dan penolakan dari Allah itu satu pemberian dan kurnia. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata, janganlah merasa adanya yang memberi nikmat kepadamu selain dari Allah, dan anggaplah segala nikmat yang kau terima dari selain dari Allah itu sebagai kerugian, yakni di antara engkau dengan Allah tidak ada badan perantaraan. Maka semua nikmat yang kau terima semata-mata dari Allah, dan bila terjadi engkau merasa menerima nikmat dari sesama manusia, maka ini sebagai kerugian bagimu. Jadi maksudnya di sini, apabila kita menerima nikmat ataupun pemberian daripada manusia, kita mestilah merasakan pemberian itu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita merasakan pemberian itu dari manusia, maka rugilah kita. Sebab apa? Dia telah memutuskan hubungan kita dengan Allah Taala. Sebab kita dah bergantung kepada manusia, rugilah kita. Sebab kita dengan pemberian tadi telah memutuskan hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Itu. Jadi maksudnya bila kita terima sesuatu pemberian pada manusia, kita kata Alhamdulillah. Maksudnya apa dia? Segala puji kepada Allah Ta'ala. Manusia tadi dia hanyalah perantaraan, dia bagi kat kita, tapi kita kena puji Allah, sebab pada hakikatnya Allah tu yang memberi, bukan manusia itu. Itu. Jangan kita bila orang bagi kat kita, kita bodek habis dia. Kalau orang tak bagi, siapa lagi nak bagi? Tak ada lah, orang lain nak bagi. Hang lah orang yang bagi. Maknanya rosaklah orang tu. Sebab apa? Dia dah merosakkan hubungan dia dengan Allah. Patutnya dia katalah Alhamdulillah, syukur Allah Ta'ala bagi kat aku benda ni. Macam apa? Macam Maryam, dia duduk dalam rumah ibadah. Bila Zakaria datang, wahai Maryam, rezeki yang buah-buahan ni siapa yang bagi? Maryam kata apa? Ini dari Allah. Bukan maknanya Allah Ta'ala dia berulur tangan daripada langit dah. Mana ada orang hantar makanan. Ialah orang duduk kat masjid. Mesti kita pun, kalau kita tengok kat masjid tu ada seorang duduk beribadah tu, kita tahu dia nak makan apa. Duduk kat situ dia beribadah sepenuh masa, kita pun bawalah sedikit makanan, bagi kat dia roti lah, kuih lah, begitulah. Tapi bila saja orang datang tanya, wahai hamba Allah, siapa yang bagi? Takkan dia nak kata petani itu bagi. Rosaklah iman dia. Dia kata ini dari Allah Ta'ala. Jadi begitu agak Maryam, dia kata ini dari Allah Ta'ala. Itu maksudnya hubungan dengan Allah, walaupun manusia bagi, hubungan dia dengan Allah Ta'ala tak putus. Itu maksud dia. Seorang hakim berkata, menanggung budi kebaikan manusia itu lebih berat daripada sabar kerana kekurangan. Mana kalau manusia itu dah berbudi kat kita, maknanya satu benda yang berat lah. Lebih baik tak ada, tak apa. Bila orang bagi, orang mengungkit, dan kita kena puji dia, kita kena sanjung dia, itu masalah dia. Tapi kalau nak bandinglah, kita sabar tak ada duit, lagi bagus daripada orang bagi. Sebab apa? Orang bagi tu dia akan ungkit satu masa nanti. Itu satu masa dia akulah bagi kat dia kan. Ataupun kita terpaksa puji dia, engkau lah bagi kat aku. Jadi susah. Kalau daripada orang nak bagi tu, lebih baik kita sabar je lah, tak ada lagi bagus. Itu maksud dia hakim tadi. Pemberian dari makhluk pada umumnya menyebabkan tahiyat tertutup dari Allah, sehingga tidak ingat pada Allah dan merasa berhutang budi kepada sesama manusia. Dan inilah letaknya kerugian moral. Sebaliknya, penolakan yang menyebabkan ingat kepada Allah. Jadi kita tak salah. Kalau orang bagi, tak payahlah. Itu maknanya kita ingat pada Allah. Berarti suatu kurniaan nikmat besar dari Allah Ta'ala. Sebaliknya, maksudnya kita tahulah, kalau orang bagi kat kita tu ada beberapa jenis. Ada yang orang bagi itu satu rezeki kat kita, kita jangan tolak. Tapi ada satu jenis, kita tahu orang ni, bila dia bagi kat kita, kita terpaksa memuji dia, kita terpaksa mengagung-agungkan dia. Lebih baik kita tolak, tak payahlah, kan? Tak payahlah bagi. Jadi
Bila kita tolak tu selalu lagi baik. Sebab apa? Dengan kita tolak tu kita senang hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Itu. Kita buat satu contoh lah kan. Kita buat satu contoh. Datanglah seorang kafir lah, kan? Seorang kafir ataupun seorang yang munafik, kan? Dia tengok kita susah. Nah, awak ambil RM1,000, awak boleh makan, awak boleh senang, kan? Bila kita ambil RM1,000, apa kita nak buat? Takkan kita nak kata takkan kita nak kita ambil begitu saja. Kita mesti puji dia. Oh, you cukup baik, you sangat baik, tak ada orang yang baik macam you lah, kamu sangat baik lah, kan? Jadi kita pun ambil. Bila kita ambil, kita pun ingat dia. Esok dia lalu lagi, terima kasih, kemarin hang bagi kat saya duit RM1,000, saya senang hidup saya. Besok dia datang lagi, kita terima kasih. Jadi menyebabkan hati kita ni putus dengan Allah Ta'ala. Dan sebab apa? Kita dah bergantung pada manusia. Lebih baik kalau dia bagi RM6,000, yang bagi you senang. Tak payah. Saya tak mahu, kan? Tak payah. Saya ucapkan terima kasih je lah. Tak payahlah bagi kat saya. Dan saya sudah senang hidup saya, kan? Bila keadaan begitu, itulah sebenarnya kurniaan yang besar. Kita sabar tak dapat apa, kan? Sebenarnya yang bagi rezeki itu ialah Allah Ta'ala. Kita nak susah-susah apa? Dia bergantung harap pada Allah, kita bergantung harap pada orang lain. Kita bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila kita bergantung dekat orang, hati kita akan tertutup, akan terhijab, kan? Katalah satu contoh, kan? Satu contoh. Kita tolonglah sewa rumah kepada seorang tu lah. Seorang tu dia susah. Jadi kita pun kata, saya akan sediakan kamu satu rumah, boleh? Dia kata, boleh lah, saya tak ada rumah, dia kata. Okay, tak apalah, saya tolong sewakan satu rumah kepada kamu. Jadi kita bayarlah sewa bulan-bulan tadi. Bayar setiap bulan, kan? Jadi orang yang duduk dalam rumah tu, setiap bulan dia akan tunggu bila tuan ni nak bayar rumah, kan? Oh, dah bayar dah. Lepas tu dia telefon, Encik dah bayar dah sewa rumah? Ya, saya dah bayar dah. Terima kasih Encik. Kalau tak ada Encik, siapalah saya ni? Macam manalah saya nak ada rumah, Encik tolong saya. Bulan depan dia kata benda yang sama lagi. Terima kasihlah kerana bayar sewa rumah saya seronok kerana kamu. Lama kelamaan hati dia jadi terhijab. Terhijab dengan Allah Ta'ala. Sebab apa? Dia dah bergantung harap pada manusia. Dia lebih baik tak ada rumah lagi bagus. Tak payahlah sewa-sewa rumah, saya duduk bawah jabatan lagi senang. Kan? Nanti ada, insya-Allah, bukanlah masa teruk macam tu terpaksa duduk bawah jabatan. Semua orang ada rumah. Nanti Allah Ta'ala buka lah pada dia, ada rumah. Jangan bimbang, jangan sampai dia bergantung harap pada orang lain. Dia bergantung harap, bila dia bergantung harap pada orang lain, akan tertutuplah hati dia dengan Allah Ta'ala. Mana orang yang tak ada rumah? Semua orang ada rumah. Dan dia mampu bayar rumah tu. Sebab yang memberi rezeki itu Allah Ta'ala. Ada tak orang yang tidur kat padang tak ada rumah? Tak ada, semua ada. Jadi dengan dia mengelak daripada orang tolong bayar sewa rumah dia tu, tak payahlah, nanti saya bayarlah sendiri, lebih senang. Dengan dia menolak tu, itu adalah satu kurniaan dari Allah Ta'ala. Tengok keadaan jugalah, kan? Tapi kalau orang dah bagi rezeki macam mengumpulkan satu bungkus nasi ke ataupun sepinggan nasi, makan je lah, itu rezeki. Ni yang